free fructose. Sebenarnya dalam gula yang bahaya ialah fructose. Ya, gula pasir kita ada dua bahagian. Satu bahagian dipanggil glukos, satu bahagian dipanggil fructose. Yang fructose tu yang bahaya. Itu yang kena faham. Ha. Dan free fructose yang paling banyak sekali adalah dalam ni, high fructose corn syrup. Ni orang yang kau tak faham. Sebenarnya gula yang lebih berbahaya daripada gula pasir adalah high fructose corn syrup yang diletakkan dalam semua makanan proses. Sebab bila kita makan makanan proses, itu yang jadi masalah. Minuman proses lah, termasuk Cordial ke, Coke ke, Pepsi, Mirinda dan semua tu lah. Ha, itu yang kena faham. Sebab tu kena berjaga-jaga. Faham tak? Ha. Jangan fokus fruktos yang ada dalam buah. Sebab dalam buah Allah letak penawar dia, iaitu serat. Dalam madu pun ada fruktos. So, boleh tak makan madu? Boleh. Kenapa boleh? Sebab tak ada, saya pernah jumpa orang makan madu 3 botol sehari. Sebab dari segi jumlah orang makan 1 sudu sehari, 2 sudu sehari, okey. Itu cerita je. Bukan masuk benda baik, kau pun bantai makan banyak-banyak. Ni tak boleh pantas saya cakap baik. Ui, saya nak makan 3 botol. Macam saya cakap dekat TikTok saya lah. Saya cakap makanan nasi lemak bagus. Oh, saya nak makan 6 bungkus. Saya kata, apa kau ni? Saya cakap baik. Saya bukan cakap suruh makan 10. Dia punya interpretation dia tu salah. Ha, tak? Saya cakap madu tu bagus. Tidak bermaksud makan sampai 3 botol sehari. Tapi, gula tu orang ambil sampai 100 sudu gula sehari. Secara tak sedar. Macam mana tak sedar? Teh tarik ada 12 sudu gula. Kalau yang makan 5 cawan sehari tu, tak 60 sudu, teh tarik je belum yang daripada curry puff ni, daripada donut ni lagi kan. So tak pelik sangat tu sudu tu.